Ini pun mungkin kali pertama saya datang ke kawasan ini. Biasanya pergi Sandakan saja. Tapi hari ini saya dibawa sampai ke taman perumahan ini yang saya pun kali pertama hadir, tapi sambutan yang cukup baik. Sambutan yang cukup luar biasa untuk kita. Saya rasa nanti saudara Lim Kee Siang boleh ucap. Saudara Lim Kee Siang sejak tahun 78 dia datang berkempen di Sabah. Mungkin pun dulu tak pernah lihat keadaan macam ini. Biasanya kalau kita buat ceramah, buat dekat bandar je. Kalau dekat Sandakan, biasanya dekat bandar Sandakan saja. Ceramah kebanyakannya hadiri masyarakat Tionghoa, masyarakat Cina. Tapi malam ini, ceramah yang saya lihat 100% semua yang hadir ialah orang beragama Islam. Ini sesuatu yang luar biasa. Tuan-tuan dan puan, saya harap boleh nanti boleh tunggu sampai habis, sebab selain saudara Lim Kee Siang akan berucap, nanti ada orang hebat akan datang untuk berucap, iaitu Abang Mat Sabu akan hadir. Saya rasa ramai tunggu Mat Sabu kan? Nak tunggu ucapan Mat Sabu. Dia akan bagi tahu macam-macam cerita nanti. Dia akan bagi macam-macam berita politik nanti. Saya harap tuan-tuan dan puan tunggu sampai Bang Mat datang, dengar ucapan beliau, dan saya yakin beliau akan memberikan maklumat yang cukup terperinci kepada tuan-tuan dan puan. Jadi saya kena beredar untuk pergi satu lagi ceramah dekat Bandar Sandakan. Akhirnya saya merayu, saya menyeru, dan saya berharap tuan-tuan dan puan-puan sokong calon Pakatan Harapan. Sokong Liao Fui Fui sebagai ahli Parlimen Batu Sapi yang baru. Boleh? Kita! Boleh! Kita! Boleh! Kita! Boleh! Pakatan! Harapan! Pakatan! Harapan! Pakatan! Harapan! Batu Sapi! Boleh! Batu Sapi! Boleh!